Tahukah anda, wap air yang terperangkap dalam tangki minyak boleh mengakibatkan karat dan menjejaskan prestasi? Kini anda boleh mencegahnya dengan Primax daripada Petronas. Primax melindungi enjin daripada karat dan membersihkan kotoran karbon dengan berkesan. Primax boleh memulihkan kuasa enjin kereta dan memastikannya berprestasi seperti baru. Jika anda sayangkan kereta anda, gunakan Primax untuk perlindungan maksimum, prestasi maksimum.